KO. Round 2. Fight. KO. You win. Excellent. よろしゅう、お頼もうします。Round 1. Fight. いきなさい。KO. Round 2. Fight. Come on. KO. 戦いはもっとエレガントなものだ。Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight.戦いはもっとエレガントなものだ。KO. Round 2. Fight. KO. You win. Excellent. わしを倒せるとでも思っておるのか？
Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You win. Excellent. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Final round. Fight. You win. Excellent. Round 1. Fight. You win. はっ! よろしゅう、お頼申します。 Round 1. Fight. KO.
Round 2. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. Round 2. Fight. You win. Death becomes you. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. You win. Ha! Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO.
戦いはもっとエレガントなものだ。 Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. 戦いはもっとエレガントなものだ。 Round 1. KO. 戦いはもっとエレガントなものだ。 Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Come on. These curtains for you. KO. Final round. Fight. KO. You win. Excellent. Round 1. Fight. Oh!
KO. Round 2. Fight. Come on. KO. You win. 戦いはもっとエレガントなものだ。